Alhamdulillah, pada ketika rakaman ini dibuat, kita semua telah pun berada di dalam fasa 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan. Dan semua orang yang beriman dan mengharapkan ganjaran tentunya tahu dan sedar bahawa hadiah terbesar di dalam 10 malam terakhir Ramadan adalah mendapatkan malam Al-Qadar. Beriman, beribadah dengan sebaik-baiknya pada malam tersebut dan mendapat ganjaran yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dan menarik juga dalam konteks sosial masyarakat kita, 10 malam terakhir ini juga berlaku pertembungan yang dahsyat di antara masjid yang mana Allah SWT meletakkan segala ganjaran, tawaran bagi orang-orang yang melakukan ibadah, dan juga pertembungannya di antara masjid dan juga pasar, marketplaces kan. Sebab kita nak dekat raya, kita nak shopping, dan waktu ini orang buat sale juga. Allah SWT buat sale dan manusia yang berniaga juga buat sale besar-besaran dan berlaku tarikan. Nak pergi mana ni? Nak spend lagi masa banyak dekat mana? Dan sebagainya. Jadi hari ini kita lihat satu hadis daripada Nabi SAW, hadis riwayat Imam Muslim yang saya fikir sangat tepat pada waktunya untuk kita renung dan kita memilih prioriti dan menyusun bagaimana kita menjalani 10 malam terakhir ini dengan sebaiknya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Tempat yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah masjid-masjidnya. Wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adalah pasar-pasarnya. Jadi lihat dalam hadis ni ada kontra yang besar. Allah suka masjid-masjidnya dan Allah tidak suka pasar-pasarnya. Dan khususnya dalam tempoh ini kita tentunya tidak menyebut secara mutlak, tidak ada hukum haram pergi ke pasar, tidak ada hukum menyebut siapa pergi ke pasar dia tidak, siapa yang pergi ke pasar buat shopping raya ataupun tak raya pun tak apalah pergi ke shopping mall, tidak disayangi Allah, tidak secara mutlak. Tapi kalau kita lihat bagaimana para ulama mensyarahkan hadis ini, yang pertama misalnya Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi seorang ulama yang mensyarahkan hadis-hadis di dalam Sahih Muslim. Dia menyebut kenapa masjid yang paling disukai Allah, disayangi Allah, tempat itu adalah tempat yang dilakukan ketaatan serta diasaskan di atas ketakwaan. Masjid itu dibina pun atas dasar untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan melakukan hal-hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kenapa pula pasar dibenci, tempat yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Kerana itulah tempat yang paling banyak, bukan semua ya, ramai peniaga-peniaga yang jujur, yang saleh, dan itu yang kita nak ramaikan tu. Tapi secara umumnya pasar adalah tempat-tempat penipuan, tipu daya, berlakunya riba dosa yang sangat besar, sumpah yang dusta. Orang kata, oh kak saya untung sekian-sekian je, tapi ditipu. Itu sumpah yang dusta. Pemungkiran janji, menjauhkan manusia daripada mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tambahan pula, masjid adalah tempat turunnya rahmat, dan pasar-pasar merupakan tempat yang sebaliknya. Disebabkan dosa-dosa dan maksiat yang dilakukan, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala tidak begitu banyak yang dapat kita lihat. Mungkin berlaku di pasar-pasar, khususnya kita boleh lihat di pasar-pasar kita hari ini. Dan demikian juga para ulama banyak yang memberikan pendapat-pendapat, dan salah satunya daripada Imam Ibn Battal. Dia syarahkan hadis ini dalam Sahih Bukhari, dan dia memetik disebut bahawa di samping itu, sekiranya seseorang itu mengingati Allah di pasar, maka ia termasuk di antara amalan yang terbaik. Jadi kita belajar daripada sini, bukanlah secara mutlak tempat pasar itu haram, tempat orang dosa. Jadi macam mana kita nak berniaga, macam mana kita nak berjual beli, macam mana kita nak membina kehidupan. Tapi di sini kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan satu keutamaan. Nabi SAW mengajarkan kita bahawa hati kita dan kehidupan kita khususnya mestilah driven ataupun tertuju kepada masjid lebih daripada pasar, lebih daripada pasar. Dan saya masih ingat umur saya waktu tu mungkin habis SPM dulu, kurang 17 tahun, ada tetamu daripada Indonesia, pendakwah daripada Indonesia datang. Jadi kami bawa semua kawan-kawan bawa pergi ke shopping mall. Dan saya masih ingat lagi, kami sedang turun di escalator waktu tu, dan dipesan, dia kata, kalau antum nak jaga, kalau kalian nak jaga keagamaan, menjaga kesalehan,
kurangkan atau jauhkan diri kamu daripada pasar-pasar, daripada shopping mall, dia kata. Sebab di situ banyaknya berlaku maksiat. Kita tak payah nak syarah lah. Kita tahu kita pergi ke shopping mall atau pergi ke pasar-pasar, kita nampak dan lihat banyak perkara yang sepatutnya tidak lihat, yang kita tidak lihat. Kita dengar perkara-perkara yang tak sepatutnya kita dengar, dan kita dengar pertuturan-pertuturan, perkataan-perkataan yang tidak sepatutnya dituturkan. Jadi menjelang malam Al-Qadar, kita mencari dan memburunya. Moga-moga Allah SWT rezekikan kita. Kita ingatkan diri kita dengan satu ayat Al-Quran. Allah SWT sebut dalam surah Syura ayat yang ke-20, man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthihi. Siapa yang menghendaki dengan amal usahanya mendapat faedah di akhirat, kami akan memberinya mendapat tambahan faedah yang dia kehendaki di akhirat nanti. Wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha. Siapa yang dia kejar itu adalah dunia, kebaikan dunia semata-mata, Allah kata kami akan beri kepadanya dari kebaikan dunia sekadar yang kami tentukan. Wa ma lahu fil akhirati min nasib. Tapi tidak ada bahagian, tidak ada habuan yang menanti mereka daripada kebaikan di hari akhirat. Jadi kalau kita lihat sebagai satu orang yang tentunya mencintai agama Allah Subhanahu Wa Taala, nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, nak mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak suka untuk kita berfikir pada malam-malam 10 hari terakhir ni, khususnya malam-malam ganjil. Tidak wajar kalau kita habiskan berjam-jam, atau kita langsung tak terdorong untuk ke masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala, rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu tanda-tanda bahawa barangkali kita lebih utamakan dunia sekadar nak sambut sehari dua raya itu. Walaupun Malaysia satu-satunya negara di dunia yang sambut 30 hari, tapi kita tahu raya itu sehari je, 1 Syawal. Tapi kalau untuk satu hari itu kita menghabiskan ribuan ringgit, kita habiskan berbelas-belas kalau tidak berpuluh-puluh jam shopping, tapi tidak ada sama sekali waktu dan belanja yang diletakkan untuk berada di rumah Allah Subhanahu Wa Taala dan beribadah di masjid-masjidnya, maka itu tanda yang kita perlu banyak melakukan pembersihan dan banyak perlu kita lakukan muhasabah terhadap diri kita, sejauh mana kita sebenarnya mengharapkan yuridu harthal akhirah, sejauh mana kita mengharapkan harth ni adalah hasil tuaian. Kita harapkan di akhirat tu sebesar apa. Takut doa kita pun tidak ada langsung berfikir tentang akhirat, hanya tentang dunia. Maka Allah kata hanya dapat dunia je lah kalau begitulah sikap dan tingkah lakunya. Dan ada beberapa hadis yang boleh jadikan kita termotivasi untuk banyak ke masjid dan kerap ke masjid, khususnya dalam malam-malam terakhir Ramadan ini, supaya kita dapat mendapat ganjaran beribadah dengan pahala yang tidak terjangkau di akal lah berapa kalinya, sebab bukan 1000 kali, 1000 bulan, tapi lebih baik khairum min alfi syahr. So hadis yang pertama Nabi SAW sebut, hadis riwayat Imam Muslim juga, wa kullu khatwatin tamshiha ila salati sadaqah. Nabi SAW kata setiap langkah seseorang itu berjalan untuk menunaikan salat adalah sadaqah. Maka ada hadis lain yang menyebut pergi pun sedekah, balik daripada masjid tu pun dikira langkah-langkah itu sebagai sedekah. Ada yang mungkin kata saya dah tak berlangkah dah, saya naik motor, saya naik kereta. Semua urusan amalan yang dilakukan dalam konteks pergi ke masjid Allah Subhanahu Wa Taala akan dikira sebagai sedekah. Duit minyaknya, kenderaan yang kita gunakan, semua itu akan dikira sebagai kita letakkan di jalan Allah dan dia dikira sebagai amal sedekah. Itu hanya pergi masjid, belum cerita lagi benda-benda lain. Dan Nabi SAW juga sebut, kalau nak nampak tanda seorang iman ni, Nabi kata idza ra'aitumur rajulu yata'ahadul masjid. Siapa yang kalau kamu lihat masjid tu seorang lelaki tu atau seorang perempuan juga, sebab Nabi SAW pesan tak boleh larang hamba Allah yang perempuan pergi ke masjid. Maksudnya dia termasuk lelaki dan perempuan. Kalau kamu dapati lelaki atau perempuan yang hatinya terikat, rajin pergi ke masjid-masjid, fashhadu lahu bil iman, maka saksikanlah, ketahuilah dia orang yang beriman. Dia orang yang beriman. Dan satu lagi perkara yang sangat menarik, dan ada doa yang panjang, agak panjang lah, taklah panjang sangat, diajarkan oleh Nabi SAW, sangat berkaitan dengan hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Basyiril masya'in, kata Nabi SAW, berikan berita gembira kepada orang-orang yang berjalan kaki fi dhulami,
pada waktu gelap ilal masjid. Siapa yang jalan pada waktu gelap, yakni waktu subuh, waktu maghrib, isyak, ke masjid, bin nurit tammi yaumal qiyamah, dia akan dapat cahaya yang sepenuhnya sempurna pada hari kiamat. Dan bahkan sebelum saya terlupa, hadis Nabi SAW sebut, tadi kita sebut setiap langkah itu sebagai sedekah. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad, Nabi SAW sebut setiap langkah yang diambil untuk pergi ke salat, untuk pergi ke masjid, ditulis sebagai satu kebaikan dan dipadamkan satu kesalahan. Maksudnya dia auto generate pahala dan auto delete dosa-dosa hanya dengan kita berjalan. Dan on top of that, kita dapat pahala sedekah. On top of that, Nabi SAW kata akan diletakkan ataupun diberikan cahaya yang sempurna baginya pada hari akhirat. Dan kalau kita ingat pada padang mahsyar nanti, kita akan berdiri entah berapa juta tahun dalam keadaan cemas, dalam keadaan semua orang tenggelam dalam peluh masing-masing mengikut kadar amal solehnya. Ada yang berjalan dengan kaki, ada yang berjalan dengan muka, tidak berpakaian, sama sekali tidak fikir tentang siapa pun melainkan diri sendiri, menanti dengan penuh debaran. Tapi ada 7 golongan yang akan dapat perlindungan, teduh ataupun duduk di lounge, waiting lounge, yang mana Allah sebut pada hari tidak ada lindung dan tidak ada teduh melainkan teduh yang Allah SWT berikan. Salah satu daripada 7 golongan itu adalah warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, iaitu lelaki dan juga perempuan yang hatinya terpaut, terikat, sangat dekat dengan masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat-sahabat, saudara-saudari yang saya kasih sekalian, ini satu doa yang kita cuba hafal. Mungkin dalam masa setengah jam paling lama kita boleh hafal dah doa ni. Dan apabila kita baca setiap kali kita berjalan atau keluar naik kereta atau motor pergi ke masjid, moga-moga kita lebih mudah mengingatinya dan jadi amalan kebiasaan kita. Doa ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan disahihkan oleh para ulama hadis. Doanya berbunyi, Allahumma ja'al fi qalbi nura, ya Allah jadikanlah di dalam hatiku ini cahaya, waj'al fi lisani nura, dan jadikanlah, datangkanlah cahaya pada lisanku, waj'al fi sam'i nura, pada pendengaranku cahaya, waj'al fi basari nura, pada pandangan mataku cahaya, waj'al khalfi nura, daripada belakangku cahaya, wa amami nura, daripada depanku cahaya, waj'al min fawqi nura, daripada atasku cahaya, wa min tahti nura, dan daripada bawahku cahaya. Allahumma a'zim li nura, ya Allah jadikanlah ataupun berikanlah aku cahaya, agungkan aku, muliakan aku dengan cahaya. Ini doa yang Nabi SAW ajarkan untuk dibaca setiap kali berjalan pergi ke masjid. Kalau kita faham doa itu, segenap penjuru, segenap deria panca indera kita mohon daripada Allah SWT untuk didatangkan atau dijadikan penuh dengan cahaya. Dan cahaya itu adalah salah satu simbol dalam Quran yang menuju kepada petunjuk Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Semoga Allah SWT tuliskan kita semua, dorongkan hati-hati kita semua untuk mudah dan suka untuk pergi ke masjid-masjid Allah SWT. Kalau ada, sebab tu masjid ni penting, kita kena jaga, jangan jadi tempat jual beli macam pasar kan. Allah tak suka pasar, dan jangan bawa pasar tu ke dalam masjid, jangan jadi tempat jual-jual barang. Dan Nabi pesan kepada kita, kalau ada orang jual dalam pasar, doakan supaya perniagaan dia rugi, perniagaan dia tidak diberkati. Kalaupun yang meniaga tu ustaz-ustaz atau ustazah, salah tetap salah. Dan penting juga untuk kita jangan jadikan masjid ni tempat kelompok ataupun kumpulan-kumpulan tertentu berkempen untuk apa saja kepentingan. Jadikan dia tempat yang hanya semata-mata untuk mengabdikan diri kepada Allah SWT, bukan tempat dituai ataupun dicampakkan benih-benih perpecahan, benih-benih kebencian sesama Muslim dan juga sesama warga seluruhnya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.